Nah, poi cerita tak best. Cerita TV tak best. Oh, iklan dah. Tak cerita apa? Tu kontrol sebelah tu tekan lah. Tak cerita apa? TV 2. TV 2. Ha. Tekan. Tekan situ. Ambil kontrol tak sampai. Mak, bagi kontrol kat Aina. Nah, ambil, tekan. Nak cerita apa? Macam mana nak, nak tekan tak perut? Ha, tak boleh tekan tak tepi tangan dia. Ha, ha. Dah, ha, tekan. Tak boleh, oh, buka sound tangan dulu. Boleh ke? Cerita ni pun okey juga. Mak. Panggil mak pula. Bu ke mak? Eh? Apa dia?